Ini bermaksud mereka yang layak akan menerima jumlah bantuan tambahan BKM fasa kedua. Kadar tambahan BKM sebanyak RM300 sehingga RM500 diberikan. Tambahan RM500 kepada penerima kategori isi rumah berstatus ibu tunggal IBT yang mempunyai anak menepati syarat, atau tambahan RM300 kepada penerima kategori isi rumah berstatus warga emas. Ini bermaksud mereka yang layak akan menerima jumlah bantuan tambahan BKM fasa kedua. Tarikh pembayaran bagi amount tambahan ini adalah seperti fasa 1 Mac 2022, fasa 2 Jun, fasa 3 September, dan fasa 4 Disember.